keping, 5 keping. Bolehkah bukti video seks seorang bagi bukti yang sah di sisi agama? Mencari baloh belaka ni. Nampak? Jadi kita ni bukan pakar dalam bang undang-undang. Setahu kita, masalah video ke, masalah DNA ke, dia tak boleh menjadi saksi. Dia hanya boleh menjadi bahan untuk membantu saksi sahaja. Dia tak jadi saksi. Bahan untuk membantu saja boleh. Nah, dia ni pelik-pelik dia ni. Sama ada dia bersalah ataupun tidak, benda ni tak baik. Faham? Maknanya nak kata dia tu bersalah sungguh, memang dia sungguh. Tak mustahil, kerana dia bukan Nabi. Dia bukan Rasul. Dah kalau sungguh, apa dibuat gitu dalam TV. Budak-budak tengok apa semua. Tak, jadi tak molek. Patutnya kalau nak bercara-bercara suku lah. Nah, dalam TV, budak-budak tengok berita-berita dengan video, dengan mengaku liwat, apa yang jadi pening kepala tengah, makan nasi, keluar balik nasi. Faham tak? Orang ni kata jumpa 30 air mani orang lain pulak. Allah, pelik-pelik sungguh. Tak, tak lalu nak makan nasi. Budak-budak dengar berita pun jadi kotor habis. Nah, ha, benda-benda tak molek. Nah, kes ni tertutup dah lah. Tak molek. Nah. Ha. Siapa jadi mesyuarat pula, nak ambil undi pula, maknanya semua ahli parlimen bersetuju ke tak, nak tengok tak video lucah atau tak mau tengok. Nampak? Mana sokong? Kalau ramai sokong, kita tengok video lucah ni. Kalau ramai tak sokong, tak tengok. Dah komang sepanah teguh. Nah, banyak benda lain lagi kita nak buat untuk memajukan negara kita. Nah, duduk main balas benda gitu, makan gaji buta.